Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga. So, seperti biasa, jika audio jelas boleh tolong maklumkan kepada saya, share ramai-ramai dan juga sertai telegram saya, Regi Jesse Rita Odin, dan saluran Patreon saya, patreon.com. Pergi ke cari Regi Jesse Rita Odin. Ya, baik. Saya nak bacakan satu laporan daripada Malaysia Gazette bertajuk PRK Sungai Bakap, Biro Agama akan perjelas tentang lawan PAS. Kenyataan oleh Ahmad Maslan. Saya baca ya. UMNO Pusat telah mengadakan pertemuan dengan biro-biro agama parti dalam kerajaan perpaduan bagi mengadakan ceramah-ceramah penjelasan untuk berlawan dengan PAS sempena pilihan raya kecil Sungai Bakap. Setiausaha Agong UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan berkata beliau sendiri telah pergi ke Pulau Pinang pada Selasa lepas untuk tujuan tersebut. Dan Malaysia Gazette memetik Ahmad Maslan sebagai berkata, saya dah pergi Sungai Bakap dan bertemu dengan UMNO Sungai Bakap pada 4 hari bulan dan SPR umum tarikh-tarikh penting 6 hari bulan. Saya juga bertemu dengan Biro Agama untuk mengadakan ceramah-ceramah penjelasan berlawan dengan PAS. UMNO ni seakan-akan telah umum, telah isytihar akan guna pentas agama untuk lawan PAS di Sungai Bakap. Atau secara ringkasnya, UMNO dah isytihar akan guna agama sebagai platform. Ini seakan-akan apa yang digambarkan oleh Ahmad Maslan. Nah, pertama ya, pembangkang dituduh ya bermainkan isu agama, sentimen perkauman dan sebagainya, tetapi di sini UMNO seakan dah umum awal-awal lagi pentas agama akan digunakan ya, biro-biro agama dan sebagainya. Buat apa buat pengumuman ini? Okey ya, kedua, oleh kerana kerajaan dilihat terlalu sensitif bila orang sentuh agama, bangsa dan raja. Apakah Anwar akan berdiam diri membaca kenyataan seperti ini? Okey. Ketiga ya. UMNO akan bawa padah pada parti itu sendiri dan Pakatan Harapan menerusi langkah ini. Kerana jika platform agama diwujudkan oleh UMNO untuk berhujah melawan PAS, mereka yang mendengar akan tertanya-tanya berkenaan dengan mengapa UMNO masih bersama kerajaan perpaduan sedangkan banyak perkara yang bersempadankan anti-Islam, anti-Melayu telah dilafazkan oleh pemimpin-pemimpin DAP dan amat beracun dan tidak ada tindakan dan kerajaan berat sebelah dan juga tindak tanduk kerajaan yang bercanggah berlawanan dengan pengisytiharan bahawa kerajaan ini adalah mendukung ataupun apa memperjuangkan nasib Palestin sedangkan kerajaan telah melibatkan satu syarikat yang berkait dengan satu lagi syarikat pembekal senjata kepada Israel yang menyerang di Gaza sebagai partner ataupun pemegang saham dalam satu pintu penting negara, keselamatan negara, iaitu Syarikat Lapangan Terbang Malaysia atau MAHB. Itu sekaligus akan menggagalkan segala apa hujah, membodohkan segala apa hujah kerajaan bahawa kerajaan ini adalah pro-Palestin. Dan UMNO masih berdamping dengannya. So, lagi satu, jika UMNO memulakan pentas agama, maka ia akan beri tiket percuma kepada PAS untuk naik bersama atas pentas agama itu untuk melawan UMNO. Dan bila hujah-hujah ini diketengahkan, dan kita tahu Melayu ni ramai akan masuk dengar ceramah-ceramah PAS, soalan-soalan yang saya bangkitkan tadi akan ditanya dan ini akan membawa padah buat Pakatan Harapan. Okey. Dan tetapi walau bagaimanapun, dalam nada yang sama saya ingin beri amaran kepada PAS bahawa ini juga menjadi jerat untuk PAS bertumpu kepada isu agama, bertumpu kepada isu Islam
dan mengelakkan PAS daripada memperluaskan hujahnya untuk bukan Islam. Sebab saya dah beritahu, PAS dan Perikatan Nasional perlu berhenti menitik beratkan terlalu banyak kepada isu-isu Melayu Islam, sebab orang Melayu Islam dah tahu dah siapa PAS, siapa Perikatan Nasional. Sokongan ini buat masa terdekat tidak akan pudar. Sekarang PAS dengan Perikatan perlu rebranding untuk menunjukkan mereka bukan hanya pejuang Islam dan Melayu, tetapi parti untuk seluruh rakyat Malaysia, dan mereka sesuai untuk dijadikan pentadbir negara. So ini boleh dikira satu perangkap. So PAS perlu berwaspada dan UMNO perlu berwaspada, kerana benda ni akan membawa padah buat Pakatan Harapan, dan oleh itu Pakatan Harapan pun perlu berwaspada dengan kenyataan Ahmad Maslan ini. Itu sahaja nasihat saya. Sehingga kita berjumpa di live seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga.